Proses mediasi kes saman fitnah Menteri Tenaga, Teknologi, Sains, Perubahan Iklim dan Alam Sekitar UBIN terhadap Ketua UMNO Bahagian Sungai Besar Datuk Seri Jamal Mat Yunus berhubung dana Yayasan Warisan Anak Selangor atau YAWAS masih belum mencapai jalan penyelesaian. Proses mediasi itu berlangsung hampir 2 jam di hadapan Ketua Pusat Mediasi Mahkamah Kuala Lumpur, Wan Fadilah Nur. Peguam Muhammad Fauzi Abdul Samad yang mewakili Datuk Seri Jamal memaklumkan mereka diminta hadir semula pada 10 Januari 2019. Jika tiada sebarang penyelesaian, kes itu akan diteruskan dengan perbicaraan seperti mana ditetapkan sebelum ini, iaitu pada 15 hingga 17 April depan. Pada 14 Jun 2017, Biyin sebagai plaintif memfailkan saman menuntut ganti rugi RM5 juta atas dakwaan Datuk Seri Jamal sebagai defendant. Berdasarkan pernyataan tuntutan, Biyin mendakwa pada 21 Mac 2017, defendant mengadakan sidang media dan mengeluarkan kenyataan fitnah terhadapnya berhubung penyalahgunaan dana YAWAS. Dalam pernyataan tuntutan itu, Biyin mendakwa pernyataan berbau fitnah itu disiarkan oleh beberapa akhbar dan portal berita serta turut diterbitkan dalam laman sosial Facebook milik Datuk Seri Jamal. Selain ganti rugi am sebanyak RM5 juta, plaintif turut memohon ganti rugi pampasan, ganti rugi teruk dan ganti rugi teladan serta perintah injunksi bagi menghalang defendant atau ejennya mengulangi pernyataan itu.